Assalamualaikum. Pada 2 April 2023, Ahad, 11 Ramadan, peristiwa menarik berlangsung di Bandar Putra, iaitu Iftar Ramadan di Surau Umar Abdul Aziz yang dapat mengumpulkan karya bersama keluarga kira-kira 300 orang bersama-sama berbuka puasa dan mengerjakan solat maghrib, isyak dan tarawih. Yang menarik program ini ialah penyertaan secara giliran mengikut jalan-jalan yang terdapat di sekitar surau. Menu kambing telah direwang seawal 9 pagi dan masih panas waktu berbuka, diketahui oleh Cikgu Ismadi dan rakan-rakan. Terima kasih juga kepada rakan rewang, rakan penyedia hidangan dan juga penyumbang tunai, kuih muih dan penyumbang tenaga. Tidak lupa juga semua karya yang hadir di majlis ini dan setuan-puan awal dua yang membalasnya.